Hello, alo bên mic lava. Chúng nó mới cào được tiếng đi game bắp chuối bài. Thì nếu mà tôi nghe chỉ được alo được ba người cha, ở đây được không nên chúng nó mới sẽ đuổi anh chuối bài. Ở đó, ví dụ sẽ bên anh sao lại à? Thì anh tôi là rồi rồi chúng nó ba người cha nhau nhau rồi bài bọn nó. Chúng ba người cha đi là chúng nó rồi tro mai đến. Okay, dah lah cina di mana bukan? Aneh cina cina di mana cari ada apa cina bukan? Dah lah cina luca ni ada apa lagi cina? Alah nak gua cina kau dah boleh bukan? Hebat eh? Okay, dah lah cina nama dia cina mati bang. Di karya sulit cina mai dia bukan? Di jauhi karya ni. Kalau cina lu awi cari ya, cina bayar ni tua ni lah cina bayar bukan? Kalau cina di Tiada ibu rojono mian ya, kan? Nampi cina rupa power je apa gula piala ni ada. Elo cina di power je apa piala ni. Di mana cina sayi dah, kan? Di mana aniau dulu je pa. Cina di mana aniau juga, kan? Aniau piala macam tu. Di power je piala macam tu, cina jauh kiri kulu le. Baik, tadi ucapan ni lepa. Okay, okay, cuma ini cuba main. Kita cuma dia lo di mana tu dia teroy main dia, bukan cuma lo di mana. Apa tu dia mian ayah dia, bukan tu lalu si cuma lo lupa dia jauh jiro cuma di ni awal dah lalu ni dia tercap pilai bapa. Aduh lupa dia jauh babi. Ada cuma nak tu cool ni cuma sewa ni bukan. Okay, ada cuma mian ayah dia lo cuma lo. Tali na sejuk mana? Tali cuma samurai power je, mana? Tali cuma dulu dia kan? Ini cuma di sana. Leh macam macam pula. Jadi cuma tali ulang macam tu, cuma tali ucap pula. Okay, ada apa apa? Nanti cuma di mana dia cuma tali. Cuma tu dia tali, tu kau main dia. Tali dia kau nak tercap ni? Ada cuma apa? Cuma tu. Apa ini cuma sedih mana? Cuma apa dia cuma nyai tu, cuma teror ramai dia. Terus cuma tu, di mana tu lah nyai tu tu, cuma tu saya juga lepas tu. Kami sura cuma retai film ni. Okey lah cuma tu lah. Apa tu kau ni cuma sedih mana? Ada lulu dalam tu. Okey, ada cakap kau juga. Okey, cuma cai dia kau dah nak cakap apa nak cakap. Dah lor jono dah si, dah lor jono aku drop aku yang masih dah kan? Aku masih jono terca, terca. Tadi tu je lihat jono nyai muka, okay lor dah payah lah mesti. Kita lor jono bama lor tu tu tau lu ni apa no? Kita apa? Okay jono dah oleh piang mesti jono tali apa no? Jono tali ucap. Bila bila dia jawab apa no? Okay di mana? Jono tali cuba main. Okay, pido. Okay, nak buat jono di enang mana, bukan? Jono di mana? Di lo jono ayam di lo thale juga jono di ane. Aku thame di lo jono di apa, bukan? Amas terku yume. Wah, di lo jono di kulau cire isu, bukan? Di lo jono di kulau. Di wah di mana thame? Wah di mana di lo jono di mana? Di mana sali pola? Eh sali ni jono jono di lo lihat mana, bukan? Jono tapiame, taliu thame, kau jono taliu naya mas sali bola, taliu chan naya itu antem aja awal bano. Toyo mai balik ya. Okay, elok jono lu di power jale piala di so jono di mana bano. Jono style di life jaya bano, mana bano tasu ya jono lu samurai power jaya style bano. Taila jono style ya balik. Kita kena jono piame. Kita ada cina lo, aniau kau ya saya, bukan? Tahu cap pilih macam mana cina lo, power je lalu berjauh macam mana? Tapi macam dia kau itu aja lo teror ramai dia, cina tua itu lo itu aja, bukan? Teror itu ramai dia, cina dulu cina macam, okay lah cina, nak dah sel dia cina jauh dia, nak dah ini jauh teror jiwa, bukan? Macam dah itu cak sah lah macam. Wow, jom aji show ni, tapi macam jom out show kah jom jom out masih dia. Taro ane coba no di deh.
Okay, Daya, General Power Jai, one of General Dimako Jai Power Jai Homo, but Yan is still Yarry. Tonoko Tiger Ula, you come at Yarry. General Totom, my dear. Pure General Dima Uli, let's see the bona, a Uli, General Blue Towal, as a General Piano. Sorry. Okay, now we are doing the other Leo, the general Pidagon. The other Leo, the other Leo, the other Uzalia, the other Dali, Pidama, one of the Kayama, one of the Wars at home with Dali, she abono. The care pillar, general the Alga Uzabona, Tama Puya Yare, the Alga Legu, general Piata Uza, a Golo Prima Yavona. I don't believe the general Yavona. ตัวเปียแล้วกอกเลยอ่ะตลอดไม้ดิคือกูน่ะจนเอาไว้แต่ไอ้นี่โหเชียร์แล้วจนดิไอ้นี่อ่ะมาจนมีโหเชียร์วะถ้าเราจนเนเจอร์นี่ตามไปไว้แต่ไอ้นี่ก็โอเคเราจนตลอดไม้ไปแล้วอย่างที่อะเดียวอ่ะกูอ่ะดีอะเดียวคุยได้เลยจนดีดีกว่าจะมาดีได้ โอเคอ่ะได้ดิส่วนแล้วตัวรออยู่มาจ้ะโอเคแล้วเราจะมาเปาดิจ่ายแล้วไปแล้วเราดีฟรีเลยดิแล้วไปบ่เนาะโอเคโอเคเออทีนี้วิวอ่ะดราบไปดิวิวจ่ายไลค์และซับสไครบ์ปีหน้าฟอลโลว์ลิงค์ให้พี่รอต่อสู้จิไปเออเรานอกพี่มาเจอกันใหม่